Bismillahirrahmanirrahim. Wabarakatuh. Saya Intan Ain Natasha binti Mahasan akan memulakan pembentangan kumpulan kami yang bertajuk Penghayatan Akhlak Mulia dan Sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dalam kehidupan muslim sebagai khalifah di muka bumi. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya muliakan, Setiap manusia dilahirkan dengan fitrah yang suci. Namun, perjalanan kehidupan inilah yang akan membentuk siapa diri kita sebenarnya. Sama ada kita mengekalkan kesucian fitrah itu atau di sebaliknya. Islam datang untuk memandu fitrah itu melalui iman, ibadah dan akhlak dan tiga perkara ini saling berkait. Tanpa akhlak, iman tidak sempurna. Tanpa iman, akhlak kehilangan arah. Allah Subhanahu Wa Ta'ala tidak menciptakan manusia tanpa tujuan. Firman-Nya dalam surah Al-Baqarah ayat 30, "Wa iz qala rabbuka lil malaikati inna ja'ilun fi ardi khalifah" Sesungguhnya aku hendak menjadikan seorang khalifah di muka bumi. Menjadi khalifah bukan bermakna kita berkuasa sesuka hati, tetapi kita memikul amanah untuk memelihara, memperbaiki dan menegakkan kebenaran di muka bumi ini. Sebagai khalifah kita mesti mencontohi insan yang paling sempurna akhlaknya iaitu junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Secara bahasa, akhlak berasal daripada perkataan Arab khuluq yang bermaksud kelakuan, tabiat atau perangai. Secara istilah, ulama mentakrifkan akhlak sebagai sifat yang tertanam dalam jiwa yang mendorong seseorang melakukan sesuatu perbuatan dengan mudah tanpa perlu difikir-fikirkan. Imam Al-Ghazali Ihya Ulumuddin Maknanya, akhlak bukan dibuat-buat. Ia lahir daripada hati yang bersih, ikhlas dan penuh keimanan kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda Sesungguhnya aku diutuskan untuk menyempurnakan kemuliaan akhlak Riwayat Ahmad Lihatlah misi utama kerasulan bukan untuk berperang bukan untuk membina kuasa tetapi untuk menyempurnakan akhlak manusia akhlaklah yang membezakan seorang mukmin sejati dengan yang hanya beragama pada nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah manifestasi akhlak yang sempurna Aisyah radhiyallahu anhu pernah ditanya tentang akhlak Rasulullah. Lalu beliau menjawab, akhlak baginda adalah al-Quran. Riwayat Muslim. Maksudnya, setiap perilaku, tutur kata dan tindakan baginda adalah cerminan ajaran al-Quran. Baginda tidak pernah marah kerana urusan diri sendiri Melainkan apabila hukum Allah dilanggar Baginda sangat penyabar Walaupun dihina, disakiti dan dicaci Baginda tetap memaafkan Satu kisah yang masyur Seorang wanita Yahudi sering membuang sampah di hadapan rumah Rasulullah setiap pagi Namun, apabila suatu hari wanita itu tidak melakukannya, Rasulullah tidak marah atau gembira. Sebaliknya, baginda menzerahi wanita itu kerana bimbang dia sakit. Perbuatan ini sangat menyentuh hati wanita tersebut sehingga akhirnya dia memeluk Islam. Itulah kuasa akhlak yang baik. Ia mampu melembutkan hati yang keras tanpa perlu sepatah pun kata marah. Akhlak terhadap Allah ialah asas kepada semua akhlak. Antaranya ialah ta'at, an, bersyukur, reda, sabar dan ikhlas. Firman Allah Subhanahu Wa Ta'ala dalam surah Al-Imran ayat 31 Kul kuntum tuhibbun Allah fattabi'uni Allah Katakanlah wahai Muhammad jika kamu mencintai Allah maka ikutilah aku nescaya Allah mengasihi kamu Mengikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukan hanya dalam ibadah tetapi juga dalam akhlak bagaimana kita bercakap, berfikir dan bertindak. Sebelum berakhlak dengan orang lain, kita perlu berakhlak dengan diri sendiri. Islam mengajar kita menjaga maruah, tidak merosakkan tubuh dan menjauhi perkara yang memudaratkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Sesungguhnya badanmu mempunyai hak ke atasmu riwayat Bukhari Ini bermaksud menjaga kesihatan berehat secukupnya dan tidak memaksa diri melampaui batas juga adalah ibadah. Dalam dunia moden hari ini, menjaga diri juga termasuk menjaga mental dan emosi. Menjauhkan diri daripada stres berlebihan, memilih persekitaran positif dan mendekatkan diri dengan Allah adalah tanda penghayatan akhlak akhlak terhadap manusia pula meliputi ibu bapa sahabat jiran guru dan masyarakat firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah al-isra ayat 23 dan tuhanmu telah memerintahkan supaya kamu jangan menyembah selain dia dan hendaklah kamu berbuat baik kepada kedua ibu bapamu Nabi sallallahu alaihi wasallam juga bersabda sesiapa yang tidak berterima kasih kepada manusia maka dia tidak bersyukur kepada Allah riwayat Ahmad Oleh itu menghargai menolong dan menghormati orang lain bukan sekadar adab sosial ia juga ibadah yang tinggi nilainya di sisi Allah Subhanahuwataala. Hari ini akhlak bukan lagi terhad kepada pergaulan fizikal tetapi juga meliputi dunia maya. Di media sosial kita perlu berakhlak dalam komen, perkongsian dan pandangan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, seorang muslim ialah orang yang orang lain. Selamat daripada lidah dan tangannya. Riwayat Bukhari. Dalam konteks hari ini, lidah dan tangan boleh juga bermaksud status dan jari kita di media sosial. Jangan menulis perkara yang menyakitkan hati orang lain. Jangan sebakat fitnah dan jangan menghina. Kerana setiap perkataan yang ditaip juga akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Menjadi khalifah memerlukan kekuatan akhlak. Pemimpin tanpa akhlak akan menzalimi. Tetapi pemimpin berakhlak akan berlaku adil walaupun terhadap musuhnya. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda Pemimpin yang adil akan berada di bawah naungan Allah pada hari tiada naungan selain naungannya. Riwayat Bukhari dan Muslim. Ini menunjukkan bahawa akhlak bukan hanya tentang kelembutan tetapi juga tentang keadilan, amanah dan tanggungjawab. Jika kita mahu menjadi khalifah yang berjaya, kita mesti bermula dengan pembinaan akhlak diri. Tidak ada gunanya ilmu tinggi, harta melimpah atau pangkat besar jika hati tidak bersih. Akhlak yang mulia ialah lambang hati yang beriman. Akhlak yang rosak tanda iman telah pudar. Oleh itu, setiap hari kita perlu bermuhasabah. Adakah aku sudah mencontohi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hari ini? Adakah aku sabar ketika diuji? Adakah aku ikhlas dalam bekerja? Hadirin sekalian, akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukan hanya untuk dikenang, tetapi untuk dihidupkan. Baginda telah meninggalkan contoh terbaik untuk kita ikuti. Tinggal lagi kita sama ada mahu meneladaninya atau tidak. Marilah kita berazam untuk memperbaiki diri, meneladani sunnah baginda dan menjadi khalifah yang memimpin dengan kasih sayang bukan dengan ego. Sekian daripada saya, seterusnya saya serahkan kepada sahabat saya Nurul Aisyah Raudah untuk meneruskan dengan tajuk kecil Penghayatan Akhlak dan Sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dalam kehidupan seharian. Kepada saudari Intan Aina Tasha atas penerangan yang sangat indah dan penuh makna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nurul Ayrodah binti Baharin akan menyambung pembentangan kita dengan tajuk kecil iaitu penghayatan akhlak dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam kehidupan seharian. Saudara dan saudari sekalian, akhlak yang mulia bukan sekadar teori dalam kitab, tetapi perlu dizahirkan dalam kehidupan harian kita. Sama ada di rumah, sekolah, tempat kerja dan juga dalam masyarakat. Seseorang boleh bercakap tentang akhlak tetapi penghayatan sebenar ialah apabila nilai-nilai itu hidup dalam dirinya dalam tutur kata, dalam cara berfikir dan dalam tindakan seharian. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, mukmin yang paling sempurna imannya ialah yang paling baik akhlaknya dan yang paling lembut terhadap keluarganya. Riwayat Tirmizi. Hadis ini menunjukkan bahawa akhlak yang sebenar bermula di rumah dengan orang yang paling dekat dengan kita. Akhlak yang pertama dan paling asas ialah akhlak terhadap Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ia bermula dengan ketaatan, rasa syukur dan tawakal. Firman Allah dalam surah Al-Ankabut ayat 69. Dan orang-orang yang berjihad untuk mencari keredaan kami, pasti kami tunjukkan kepada mereka jalan-jalan kami. Ini bermaksud bahawa apabila kita berusaha mendekatkan diri kepada Allah dengan hati yang ikhlas, Allah akan memudahkan jalan kebaikan. Dalam kehidupan moden, akhlak terhadap Allah dapat dilihat melalui amalan seperti berikut. iaitu menjaga solat walaupun sibuk, menjauhi perkara haram walaupun tiada siapa yang melihat, tidak berputus asa dengan rahmat Allah walau diuji. Seterusnya, akhlak terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pula bermaksud kita menghormati mencintai dan mengamalkan sunnah baginda. Firman Allah dalam surah Al-Hujurat ayat 2 Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu meninggikan suara kamu melebihi suara Nabi. Ayat ini menunjukkan betapa tinggi adab terhadap Rasulullah walaupun baginda sudah wafat. Kini, bentuk cinta kita kepada baginda adalah dengan menghidupkan sunnahnya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Barang siapa menghidupkan sunnahku ketika umatku rosak Maka dia akan mendapat pahala seperti pahala seratus orang mati syahid Riwayat Al-Bayhaqi Seterusnya pula Akhlak terhadap ibu bapa dan keluarga Antara penghayatan akhlak yang paling besar ialah terhadap ibu bapa Firman Allah SWT dalam surah Luqman ayat ke-14 Bersyukurlah kepada ku dan kepada kedua ibu bapamu kepadaku tempat kembalimu. Rasulullah SAW juga bersabda, Reda Allah terletak pada reda ibu bapa dan murka Allah terletak pada murka ibu bapa. Riwayat Tirmizi. Dalam dunia moden, berbakti kepada ibu bapa bukan hanya dengan wang ringgit tetapi dengan perhatian, masa dan kata-kata lembut. Kadang-kadang satu panggilan telefon yang ikhlas lebih bernilai daripada hadiah mahal. Selain itu, akhlak terhadap masyarakat. Islam mengajar kita menjadi anggota masyarakat yang bermanfaat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sebaik-baik manusia ialah yang paling bermanfaat kepada manusia lain. Riwayat Ahmad. Dalam konteks hari ini, akhlak terhadap masyarakat boleh ditunjukkan dengan menjaga kebersihan kawasan persekitaran, menolong jiran tanpa mengharapkan balasan, menghormati kepelbagaian bangsa dan agama, tidak menyebarkan kebencian di media sosial. Bayangkan jika setiap orang menjaga tutur kata dan tidak menulis perkara yang menyakitkan hati, dunia maya akan menjadi tempat yang lebih aman dan juga berkat. Yang terakhir, akhlak terhadap alam sekitar. Akhlak terhadap alam juga adalah tuntutan dalam Islam. Allah berfirman dalam surah Al-A'raf ayat 56 dan janganlah kamu membuat kerosakan di muka bumi setelah Allah memperbaikinya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri sangat menyayangi alam. Baginda melarang pembaziran air walaupun berwuduk di sungai dan menganjurkan umatnya untuk menanam pokok. Baginda bersabda, tidaklah seorang muslim menanam satu pokok lalu burung, manusia atau binatang memakan darinya, melainkan ia menjadi sedekah baginya. Riwayat Bukhari. Ini bermakna menjaga alam sekitar bukan isu moden. Ia adalah ajaran Nabi sejak 1400 tahun yang lalu. Sunnah dalam kehidupan moden pula. Ramai menganggap sunnah hanya berkaitan ibadah. Tetapi sebenarnya sunnah merangkumi semua aspek kehidupan. Sunnah senyum ketika bertemu orang, sunnah memberi salam, sunnah menepati janji dan juga sunnah makan dengan tangan kanan dan tidak berlebihan. Sunnah tidur awal dan bangun awal untuk tahajud. Apabila sunnah diamalkan, hidup menjadi lebih teratur, sihat dan juga diberkati Allah. Contohnya, sunnah makan perlahan-lahan dan berhenti sebelum kenyang. Hal ini terbukti secara saintifik baik untuk pencernaan dan juga kesihatan jantung. Saudara dan saudari, kadang-kadang kita terlalu sibuk mengejar dunia hingga melupakan asas akhlak. Kita mahu dihormati tetapi tidak mahu menghormati orang lain. Kita mahu dikasihi tetapi jarang menunjukkan kasih. Padahal sunnah Rasulullah mengajar kita untuk sentiasa memberi walaupun sedikit. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, senyumanmu kepada saudaramu adalah sedekah. Riwayat Tirmizi. Betapa indahnya ajaran Islam. Bahkan senyum pun dianggap ibadah. Sebagai kesimpulannya, penghayatan akhlak dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bermula dengan hati. Apabila hati baik, perbuatan akan menjadi baik. Apabila kita mencontohi Rasulullah dalam setiap aspek kehidupan, maka kita sedang menuju kepada kecemerlangan dunia dan juga akhirat. Sekian daripada saya, saya serahkan kepada sahabat saya iaitu Farisha Irdina untuk menyampaikan bahagian terakhir mengenai peranan manusia sebagai khalifah dan rumusan keseluruhan pembentangan kita. Peranan khalifah, cabaran moden dan rumusan keseluruhan. Terima kasih Ayu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Farisha akan menutup pembentangan kita dengan tajuk Peranan Manusia Sebagai Khalifah Cabaran Penghayatan Akhlak dan Rumusan Akhir Manusia sebagai khalifah di muka bumi Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dalam surah Al-An'am ayat 165, "Dialah yang menjadi kamu khalifah di bumi dan meninggikan sebahagian kamu atas sebahagian yang lain untuk menguji kamu dalam apa yang diberikannya kepada kamu." Ayat ini menunjukkan bahawa kedudukan kita sebagai khalifah bukan sekadar penghormatan tetapi ujian. Kita diuji dengan ilmu, harta, masa dan kuasa sama ada kita menggunakannya untuk kebaikan atau keburukan. Tanggungjawab seorang khalifah ialah memikul empat tanggungjawab utama. Yang pertama, menegakkan keadilan memelihara keamanan dan kesejahteraan bumi. Mengurus sumber dengan amanah menjadi contoh akhlak yang baik kepada manusia lain. Firman Allah dalam surah Al-Maidah ayat 8 berlaku adalah kerana adil itu lebih dekat kepada takwa. Keadilan adalah tunjang khalifah sejati. Tanpa keadilan, tidak akan wujud keamanan dan kasih sayang dalam masyarakat. Cabaran sebagai khalifah masa kini. Namun, dalam dunia moden, peranan khalifah sangat mencabar. Manusia berhadapan dengan godaan teknologi, budaya hedonisma dan kekeliruan moral kita melihat fitnah tersebar begitu cepat, amal diabaikan dan adab semakin luntur. Inilah realiti yang menuntut kita kembali kepada sunnah dan akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baginda pernah bersabda, akan datang satu zaman di mana memegang agama seperti menggenggam bara api. Riwayat Tirmizi, Hadis ini menggambarkan betapa sukar menjaga iman di zaman fitnah. Namun, orang yang tetap teguh akan mendapat ganjaran yang besar. Cara menghadapi cabaran untuk menjadi khalifah yang berjaya, kita perlu menguatkan iman melalui ilmu dan zikir. Berhubungan dengan Allah melalui solat dan doa menjaga lidah dan tangan daripada menyakiti orang lain. Berani menegakkan kebenaran walaupun sendirian. Ingatlah firman Allah dalam surah Al-An'am ayat 3, kecuali orang-orang yang beriman dan beramal soleh serta berpesan-pesan dengan kebenaran dan berpesan-pesan dengan kesabaran. Ayat ini menjadi panduan bagi setiap khalifah yang ingin menegakkan kebenaran di dunia yang penuh ujian. Contoh kecil khalifah moden. Khalifah bukan hanya pemimpin negara, tetapi seorang pelajar yang jujur dalam peperiksaan juga dipanggil khalifah. Seorang guru yang mendidik dengan kasih sayang juga dipanggil khalifah. Seorang anak yang menjaga ibu bapanya juga khalifah kita semua memainkan peranan masing-masing dan semuanya bermula dengan akhlak refleksi rohani mari kita renungkan jika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masih hidup hari ini adakah baginda akan tersenyum melihat umatnya adakah baginda akan bangga dengan cara kita berakhlak atau sedih melihat umatnya saling menjatuhkan Penghayatan akhlak bukan sekedar teori tetapi perjuangan seumur hidup. Ia memerlukan muhasabah, kesabaran dan istiqomah. Kesimpulannya, pembentangan kita hari ini membawa tiga mesej besar. Akhlak adalah asas keimanan dan kepimpinan. Sunnah Rasulullah SAW adalah panduan sepanjang zaman. Setiap manusia adalah khalifah yang bertanggungjawab membawa kebaikan. Apabila ketiga-tiga ini diamalkan, lahirlah manusia yang seimbang dunia dan akhirat, pemimpin yang adil dan masyarakat yang sejahtera. Marilah kita bersama-sama memperbaharui niat menghidupkan sunnah dan memperbaiki akhlak setiap hari. Hal ini kerana akhlak Rasulullah SAW adalah cerminan cipta Allah kepada manusia. Dan sesiapa yang mencintai baginda pasti akan dicintai oleh Allah SWT. Firman Allah dalam surah Al-Imran ayat 31. Katakanlah wahai Muhammad, jika kamu mencintai Allah, maka ikutilah aku. Niscaya akan mencintai kamu. Sekian sahaja pembentangan daripada kumpulan kami. Semoga apa yang dikongsikan memberi manfaat kepada semua. Terima kasih atas perhatian dan semoga Allah merahmati kita dengan ahlak yang baik dan hati yang tenang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.